Ngubud tuh kepentet. Iya. Iya. Hey. African hit. Tuh. African hit. Kalau was-was, gerai. Tunggu-tunggu dah. Tunggu-tunggu dah. Tunggu pari. Jadi si Black kok, jadi si Black, jadi si Black. Ya tayo, ya tersama itu berputar. Hello. Kamusta kayo dito? Dito ba kaya? Ay, si Black ah. Si Black ah. Ah, rin na si Black oh. Dari si Black oh. Tunaw si Black. Come here, Black, come here. Come, come, come. Come on. Ito si Black. Ah, rin na si Black oh. Nan. Dali di Black. Dali si Black. Dali, dali si Black. Nak si Black. Beli di Black. Ini si Black ni. Black kan ni. Ini si Black ni tu. Na. Yan sila kasaya kapag may pagkain ang binibigay.